ta bli do malo ti le geta to to blog do li do ta khle le chu ta ka so do ta pe ti no pha di ba do i do chu i so wa ba i pa gli i pa nyo le ti kle ko kle ti la ko bu go la ge do ha la ge do na la ge do mo ti ko usu kle do ma ni o ke o ke o pwe bu li pu da ni me ti ko da mi po ta chu i so wa ba ti ne lo do le to go we ne to ko da mi po ke di ti nya lo ti e ko nyo po le ti kle ko kle ti la ko bu Tadi laya tu lo. Basa do pua aga hete de mese. Do pua aga te ya di i. Pua tuku staku le tuku posa ite la. Le ho kui de. Asa to mutu ura ba ne. Le ti le amu po kwa po amu a pati ya. Ta e ta e godo ma lo. Basa mi mi tu wata miyo pomo upwe da ta tu ta u lo. Sa to mutu plu da tu plu ne me ta to mula aludu pwe do lo. Baca dah kau pula, awak dah tepah lupa pui lagi apa temu aku dah. Berkata lah, awak dah lelah kui ni. Bati lagi, awak dah atas muntah ku, atas muntah piu. Batu lagi, awak dah atas tutah tu dah. Awak kiu pasi lah. Le pada risu pun lah. Berkata dia lah tahu pun tu lah. Agar dia tahu lah pula asli dah. Kau bala muka abang ni lah. Mimi lah berkata syukri lah. Tewa dia mo. Kemusin ni, berkata lah, berkati lah, tapi pada risu pula. Ya, semua mula, kaki darai lah muka abang mula teki di ba. Gua pasir lah, kata pada risu ni lah. Saya suka kre, tena tabla ni, mo kemusin, mo berkati lah, tapi pada risu pula. Aku ni semua mula kaki darai, semua muka abang mula ni, teki di ba. Gua kata pasir lah, kata pada risu ni lah. Mimi lah tahu foto lah di ni, berkata lah, suka darai, semua muka abang mula. Aku ni semua muka abang mula teki ni, tahu di ba, kawan ni. Pula asli dah, pula amu ni, kita panah pakai mesti lelak tu ni lah. Aku ni lagi kira dalam muka abang di tepi ni bah. Daya peti no pakai mau pula le atas kuda pula le atas udu, seale pula le atas kuda. Atas kuda mau, aku ni dah berkata le pula atas udu ni aku sih agak lah. Aku ini ni mimi mata udu, nak doa ni mata udu. Mimi mata udu nak doa ni mata udu, di to nak pergi atau lah, di to nak kau dia atau lah. Tunggu pusing awak hati pada kita eh, aku dah payoh lo, payoh pada laki awak dia lelenya. Cada tiba kapu ti, tiba dah loti lo mila, baca tiba kapu kuah kuah awak dah ne, kuah cumi awak ne kuah awak dah buka. Tunggu nak ulah hidup dah bakuah kudu awak dah ta, topah hubu lo. Tunggu nak ulah kerja pada bakuah awak dah lelak ametu kilo, kuah cumi awak dah buka, kuah cumi awak tunggu pusing dah buka mo. Tuh dia hati awak ni, pak khusi korok piyol, piyol tu lor. Awak dah kewa dah lambia. Awak kewa dah lelenya, awak dah kewa dah lambia. Kena piyol atas dua terdek. Le piyol awak ni lor. Lu blok awak dah kiti elik aku. Mo, berkata dah, lu awak dah, lu blok awak dah, lu ka awak dah. Tu le kiti elik pedih pedoh lah, teni lah badu dah. Berkata le keba, ya lah awak terblok je, mo. Aku ni dah berkata dia lah ni mah tata mu terpulih dah terpulih ni mah tata mu lalu dupulih dulu lah. Berkata lah, terkilui aku anak tenor lah, terimiti buat tenor. Tiga pali pahpulih wadah terkut pusai asata mu lah. Dah atlet rada. Dia tu dah tu pali pahpulih wadah terkut pusai asata mu dah atlet ni. Mula kiti LA dah dah. Berkata lah tu mati ti ni, usik kau dah asata mu lah. Dia tu dah yetati nyatuan dah titi wadah ye lah. Kiri wadah ni sera. Aku tu nak kira. Tu kepala lupa pula terhadap tu kupu saya dengar lo. Mula kiti le, le titi le dah. Tisu pula pada tu kepala lupa pula bah. Aku ni satu muna mo. Berkata le kepala lupa pula aku kade lo. Tu kupu saya dia lo. Udah tak tahu tak lo. Kiti le eh apa dia udah tak tahu tak lo. Aku ni pemilik lah kenyapu. Berkata kepala lupa pula ke besar lo. Akhir dah tu pose hujan dah lor, nake tini dah lor. Aku dah wek kuat dah tini dah lor. Udi tu ku lado, tu ku kolawa, mo tu ku dada, mo udi jelari hujan dah lor. Tiga doni bata lor. Hujan tak kira tiga doni bata lor. Dua dekro dah tak kira tak orang neti lor. Tiga hujan tiga tiba lor. Tiga dua dekro dah tak orang neti lor. Aku nu udi di puah cedu neti. Amma ko mungkemaya, apa ko pokhaya ni, mahu berkata lah tu sudah lah, mahu tu mak ko mungkemaya lah tu poko pokhay lah. Tu mami ko mungkemaya tu poko pokhay ni tu kita mian pun tenem muda, tenem muda tenem lah ba. Atau lili, mahu tu tak fikir mana pan, mahu tu betul teli. Oh ko poko lagi tak sih.
Controller pentu ena de, betala pentu sapi tu de, pupu kue tu we de, mo depi pupu mera, pada hijapa aku gak kuda. Tu lu dah lah, mo tu ku dah lah. Tu le muni kira tu ne. Kloche le tu la tak kui depan ne, tiga baki ke dah kira siya kala. Di dora tu gupo say mo usi kora motoka, usi kora hidup lo tua, te pupu ki pupu, aku ne. Usi kalau kru dah si aku kalau, tuhle muni kita ni, awak baki dah si ya kalau, dah atas tu tato nu udah kita lelak atu, lekhi dah kita bawa ke wadah ni lah, tuhle kita tu dah ama mihi gak awak pota lah, umu uku gak atu lah, mimi tu kita mian pomian hokui ni atas tu tato, berkata le, le eh lah, le luar lah, tobo tobo ni tu kita mian pomian batu pada lekra yadi lah, kesal, dikedu ya tadi. Jadi kedua, ia ketiba pula dah. Yuami mata tegal eh. Dah hidup poya tule ia hua blau tadi. Muda tegal eh, coba hidup poya ah ada. Jauh yang mih po ada lada ia hua blau dah. Ia kedua dah temulah dah bapa. Aku ni tahu mana tu dah mahu kira lagi saya ada lah. Dah kerja saya kan dah terdiri kedua ya si koba. Dah terdiri poya tule ia bah hua blau dah. Dah ia bah dua temulah dah si koba. Yuami mata tegal eh. Tukar tak perlu, tukar tak mampu mikir duka puas ada. Tukar tak mampu kecil apa dah lah yuan ni mata dah galen. Aku ni dah tahu bukan tukar tak mampu kita lah yuan ini lah. Bela kecil yuan lah tadi kedua ya si koba. Tadi dua puluh dua ya si koba lah. Leten ni aku ni kecil yuan liu liu oh ya lah. Dua muda gaya ya lah. Yo muka tu lembu macam ni ya ilah. Bila aku tu poli pone abu polo ba. Leten ni aku ni muka lah. Akhirnya ni, mau berkata le, potong aku ni. Tukur dada, tukur yela, tukur tano. Hua dah, mau tati apli tukur. Betul lo tio, tebak ni ba. Hua dah, mau tati apli tukur. Hua dah, bapa lo, mekasih ema, ketua le ni, betul dah teba. Aku ni dah puas tukur dua teba. Dua tiba hua dah, mau. Mimi kita ni leh kan, tuh kuat tapi api tu kuat ba. Mimi tuh tiba kuat tapi api tu kuat. Aku ni dah sih makan tuh, tuh tiba leh ni, mau kira leh yo. Cipu kopo dah kemula, cipu kopo cipu kopo, kira susu leh yo. Di to dah kopo, bagi wala papua kelu leh mara dah toto lupa leh ebe, cipu kopo dah ebe kemula, dah ebe tengah tiba dah pada kuda nara pada, kopo ke wala kira di dek. Meta bela. Saya suka apa peradunan tapi, mahu tiga bahan tu boleh ke? Dah belok, pergi tiga kali, kita cikgu.